Kalangan komuniti MyEG bersama-sama dengan penghuni Baitul Salam dan juga Lembaga Zakat Selangor. Kami telah bersama-sama mulai pagi ini tadi menyediakan bubur lambuk untuk edaran di kawasan sekeliling dan juga ke masjid berhampiran Jalan Kebun Baitul Salam ini untuk diedarkan kepada orang-orang kampung di kawasan sekitar. Dan pihak MyEG telah menyumbangkan sedikit sumbangan kepada penghuni.